So hello guys. Hari ni kita akan main game Hamsus. Apa ni? Online oh. Public. Seorang. Okay lah. Not bad lah. Aku nak tukar dia. So sorry guys, aku ni tak berapa sihat sangat. Yong, bila lah nak start ni? Cepatlah start oi. Dah lama dah tunggu ni. Aku rasa nak tukar. Ini tapi ini elok. Okay, dah start. Adik, jom solat. Okay guys, aku terperasa. Okay, bye. Bye guys.